pagi semua. Okay. Warga Politeknik, warga pendidik, pendidik Malaysia. Sekali lagi kita bertemu hari ini di bonus webinar bersama kita punya pensyarah-pensyarah daripada Politeknik Mersing, Johor. Okay. Jadi kita tak adalah nak skema sangat, kita buat leisure-leisure je pagi ni sebab hari ni Jumaat, maklumlah Johor cuti. Okay, dan kita masih di rumah, okay, work from home, okay. Dan memandangkan kita akan apa untuk Politeknik akan buka sesi baru pada Jun 2020. So saya Mas Rabiti Muhammad Taha, pegawai e-learning Politeknik, inisiatif awal untuk sama-sama sharing knowledge. Okay, beberapa seminar sebelum ini. So, tuan-puan juga boleh lihat balik, okay, channel, okay, channel e-learning PMJ. Okay, nanti kami akan share. Okay, dan kami ada juga Facebook e-learning. Okay, ini untuk pagi ni untuk promo dulu sikit. Okay, dan kami juga akan ada beberapa siri lain lagi, tapi dia punya poster yang ongoing process. Okay, dan untuk Teams minggu ni, so hari ni kita bagi bonus track lah. Bonus track, kita punya tajuk utama kita iaitu how the journey of Microsoft Innovative Educator. Okay, Microsoft Innovative Educator, yes. Okay, MIE. So, hari ni tak asing lagi, saya perkenalkan saya punya punya moderator. Saya perkenalkan saya punya penyampai iaitu Puan Sohana dan Puan Azmina Hamdan. Okay, beliau kami bersama-sama dalam Politeknik Mersing cuba menengahkan MIE. Sebenarnya MIE ni kalau di luar, okey, di sekolah-sekolah dia dah familiar. Okey, kalau kami juga banyak belajar benda this one bukan benda baru, tapi kami belajar juga dengan guru-guru di KPM sana. Okay, kami join Telegram. So, dalam proses belajar juga. Okay. So, sama-samalah. Okay. Kita sebab kita new normal, nanti kita akan tempuhi this one. Okay. New normal, maksudnya kita akan online. Jadi, kami bukannya beria-ria sangat, tapi maksudnya kami teruja. Sebab ini satu ilmu yang semua orang boleh tengok. This one is public. So mungkin akan jadi orang kata pencing kubur kami lah. Macam tu. Okay, saya minta maaf lah kalau ada gangguan teknikal sikit. So tak apa, boleh dengan masa lagi. Saya pass kepada Puan Azlina. Boleh Puan Azlina? Test suara. Okay, boleh Mas. Roger. Okay, selamat belajar. So ini adalah kebun-kebun ilmu lah kita sama-sama belajar di Jumaat ni. Okay, sebelum kita mulakan dengan surah Al-Fatihah untuk memberkati kita punya majlis ilmu ni. Okay, Assalamualaikum. Okay, boleh start. Saya mohon pada yang baru masuk, okey, peraturan biasalah bila online meeting, tolong mutekan dulu and then kita dengar dululah apa penyampai kita nak sampaikan, okey. Okay, Assalamualaikum, boleh teruskan. Okey, Assalamualaikum semua dan selamat pagi. Salam pagi Jumaat eh. Salam 6 Syawal. Betul eh, 6 Syawal kan? Betul. Kita puas kita raya start hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Okey betul, 6 Syawal. Kalau siapa yang puasa 6 daripada Syawal kedua, esok raya lah. Esok raya lah. Okey, seperti yang Puan Masuya maklumkan tadi, sesi pagi ni kita buat short and simple je lah. Taklah sekompleks malam eh. Klik sana, klik sini. Yang ini pada saya lebih kepada apa kita nak memajukan, macam mana kita untuk kita punya development lah, self development, macam nak majukan ataupun tambah skill sedia ada kita, okey. Tapi dalam cara self learning,
sekarang orang sebut-sebut remote learning kan. Ha? Kalau kita tengok dekat Microsoft pun sekarang dipanggil remote learning. Ha, even ada satu course baru nama dia remote learning dekat dalam Microsoft Educator Center. Okey, terlebih dahulu saya kenalkan diri saya. Okey, nama saya Azlina Binti Hamdan. Siapa yang dah ikut webinar sebelum ni mungkin kita kenal melalui online sajalah. Ha, kalau kat luar, kalau kat luar jumpa, kalau macam tegur-tegur eh, saya tak kenal semua. Mungkin beberapa orang yang tanya soalan tu yang tunjuk muka mungkin saya macam lah. Okey, saya dari Politeknik Mersing, spesifiknya daripada Jabatan Perdagangan. Bukan orang IT. Mungkin istilah saya guna mungkin tak tepat untuk orang IT. Tapi saya harap semua fahamlah istilah yang saya guna. Okey, saya basically pagi ni apa yang saya nak tunjuk adalah kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan untuk webinar-webinar yang PMG anjurkan sebelum ni, at the end of the course kita akan bagi kod. Okay, kita akan bagi kod. Kita minta redeem. Okey, dalam masa yang sama kita terima banyak soalan. Nak redeem untuk apa? Nak redeem dekat mana? Okey, jadi pagi ni sharing kita saya nak tunjuk web apa yang kita gunakan untuk redeem code. Okey, bagaimana nak redeem? Apa yang ada dekat dalam website yang kita dibenarkan untuk redeem code tu? Okey, untuk tu, okey, benarkan saya untuk share screen ya. Share screen. Okay, saya akan explain melalui screen saya lah. Tu lebih mudah. Okay. Semua nampak saya punya screen eh? Kursus. Okay, untuk first timer, okay, untuk slot pagi ni, iaitu saya nak terangkan mengenai Microsoft, MIE kita panggil lah. MIE which is for Microsoft Innovative Educator. Yeah? Tetapi kita sebagai innovative educator kat mana kita nak dapat sumber-sumber ilmu tu semua? Itu semua melalui Microsoft Educator Center which is MEC. Okay, macam mana nak fully utilize MEC ni? Okay, bagi yang tak familiar dengan web ni boleh Google. Okay, cara pertama boleh Google lah. Kita type Microsoft Educator Center. Boleh, cara macam ni boleh juga eh. Kita Google je Microsoft Educator Center ataupun kita terus pergi ke website yang dibagi ni, education.microsoft.com. Terus pergi ke education.microsoft.com. Ha, okay. Tak payah yang belakang ni pun tak apa. Okay, education.microsoft.com. Okay, kita akan dibawa kepada paparan seperti ini. Ya, paparannya. Nah, semua orang akan dapat paparan yang sama. Untuk makluman, paparan yang baru ini, tak silap saya, Microsoft buat paparan baru bermula Disember 2019. Ha, kalau saya tak salah lah. Kalau bukan Disember, mungkin hujung November. Macam tu. Ha, ya. Okay, kita tengok dulu. Apa dia ada kat paparan ni? Sebenarnya kalau kita tak sign in pun kita boleh je tengok, kita boleh je scroll ke bawah tengok apa yang ada. Kebanyakannya kalau kita perasan dia adalah mengenai courses yang kita boleh ambil melalui Microsoft Educator Center. Okay. Tetapi untuk rekod diri sendiri, okay, untuk rekod apa yang kita dah buat dekat dalam MEC ni, saya cadangkan kita sign in terus. Sign in ni, kalau ikut cadangan daripada Microsoft, kalau untuk orang yang ada 2-3 account macam saya ada account personal, saya ada account organisasi, saya nak guna yang mana satu, lebih sesuai menggunakan account personal. Okay. Atas sebab mungkin kita tak lama di satu-satu organisasi dan kita tak boleh pakai domain tu untuk jangka masa yang lama. Okay, jadi sebab itu account personal lebih sesuai. Tetapi macam saya dah sign in MEC ni menggunakan account organisasi. Pun tak apa juga, tak jadi masalah. Featuresnya sama. Sama ada kita sign in sebagai menggunakan account personal ataupun account organisasi. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, okay, bila pergi dekat sini, saya kata balik saya tunjuk.
Bila dah sampai dekat paparan ini, okey, pergi sign in ke atas ni, dekat penjuru atas kanan, klik sign in. Okey, macam saya pilih lah akaun apa yang saya guna sebelum ni. Okey, saya klik. Okey, dia akan keluar yang ini. Dia automatik keluar kita punya profil dekat atas. Itu bukti kita dah sign. Kita dah sign in lah. Kalau tak macam tadi, dia masih lagi kosong. Tak tahu siapa punya profil. Okey. Okay, saya nak terangkan dulu apa yang kita boleh dapat once kita masuk ke dalam MEC ni. Okey. Paparan dia akan keluar macam ni. Paparan yang macam ni. Atas mesti profil kita. Okey, atas mesti profil kita. Kalau ada gambar, adalah. Kalau tak ada pun tak apa. Saya letak gambar siap-siap. Okey, dekat kalau kita klik dekat kita punya profil ni, dia akan keluar. So kita tahulah. Oh, saya masuk melalui account organisasi sebab ada APMG kat belakang ni. Lepas tu saya klik saya punya my profile. Boleh tengok kita punya profile apa ada apa dekat dalam profile kita. Yang ni saya tunjuk kemudian. Okey. Saya terang dulu. Apa yang ada dekat paparan yang mula-mula sekali bila kita once kita sign in. Dia kata get started with distance learning. Dekat sini kita nak terus klik pun boleh. Ya. Yeah? Nak tengok apa ada. Tengok dia keluar pasal apa. Dia kata getting started. Nampak dia guna remote learning. Remote learning ni kalau kita tengok nanti banyak sangat kursus pasal remote learning dekat dalam MEC. Kata nak buat remote learning, ada ajar kita. Dia nak buat remote learning, step one ada apa? Establish a plan of action. Mesti dah plan apa nak buat. Train your staff and student. Macam webinar-webinar kita buat ni sebenarnya kita train staff. Okay, e-learning, effort e-learning untuk train staff. Macam mana nak buat remote learning. Student, okay, to train student is tugas kita sebagai pensyarah pula nak train student. Macam mana kalau kita kata kita nak guna Microsoft Teams. Mesti kita ada permulaan kelas, mesti kita ajar dulu student. Nak cara nak log in, nak access file macam mana. Kalau ada meeting nak join dekat mana, okay, assignment di mana, okay, macam mana fungsi kelas notebook, itu kita kena ajar, okay. Nak tak nak, step nombor dua ni mesti ada, train your staff and students. And lastly, the last step, dia kata start running your online classes. Dah buat training, kalau tak start juga online class, tak mencapai lah objektif sebab kita tak implement benda tu, tak implement. So, tiga step ni kena ada, Okay, dia kata, MEC ni bagusnya dia bagi cadangan kat kita. Apa kursus yang sesuai? Dia cadangkan ni. Distance learning for school leaders. Dia katalah, katalah saya nak ambil yang ini, yang pertama ni. Ataupun saya sebagai educator, saya nak belajar dulu. Distance learning for educators. Saya klik get started. Tengok apa ada. Okay, yang ini courses to get your online class started. Dia dah start offer courses. Yang ini kita baca dulu apa benda dia. Okay, professionally for educators. Awal ni, okay, katalah okay, start mana kita nak start courses. One note class for student. Terus specific ini untuk student. Okay, okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan tak ambil lagi course ni, dia akan keluar start the course, tak silap saya lah. Macam saya dah complete, so dia akan keluar course completed dekat sini. Okay, tengok apa nilai, apa nilaian, apa kita dapat. Kalau kita ambil course ni, kita dapat apa? Ilmu dah tentulah kita dapat untuk kita implement. Yang kedua, kita akan dapat points. 500 point dia bagi kalau kita completekan course ni. Lepas tu, kita akan dapat badge ni. Dapat lencana purple ni. Dan juga kita akan dapat sijil. Sijil tu habis ni nanti dia auto-generate untuk kita. Katalah saya nak ambil lagi. Dah complete, nak ambil lagi. Kalau saya take course again lah. Untuk first timer dia klik kat kuning ni. Kalau untuk saya ambil take course again. Kita tengok apa ada. Okay, macam nak complete course ni. Nak complete course ni, okay. Tengok dekat paparan panel belah kiri, dia ada table of contents. Maksudnya kita kena belajar yang pertama, satu. Ini macam objektif dia lah.
Okay, so objektif untuk kelas ni apa? Yang kedua, macam mana nak set up? Yang ketiga, getting the most out of one class notebook. Immersive reader. Okay, semalam saya tak tunjuk immersive reader kan? Ha, boleh tengok dekat sini. Saya tunjuk researcher je semalam. Okay, making math happen in OneNote. Semalam saya tunjuk sikit yang ini. Accessibility in OneNote, translation. Okay, last sekali. Yang ni penting eh. Yang ni penting. Ada quiz. Tak lepas markah minimum, tak silap saya markah minimum 80% lah kalau tak silap saya. Bukannya kena skor semua betul eh. Okay. Minimum 80% mesti lulus bagi membolehkan kita dapat badge yang tadi tu dengan points dan juga sijil. Right. Itu salah satu cara kita nak go through proses apa yang ada dekat dalam MEC. Kalau tak nak get started dekat sini, kita ada beberapa pilihan dekat bawah ni. Okay, perasan browse courses, browse learning path, browse resources, view my profile. View my profile ni sama dengan profile ke atas eh. View my profile bawah ni sama dengan atas. Nanti kita try klik. Okay, katalah tak nak guna cara saya tadi. Tak nak lah, saya tak nak belajar pasal remote learning. Saya suka nak belajar pasal Flipgrid dulu. Okay, saya suka nak belajar pasal Teams lah dulu, ikut kita. Tak ada kata belajar yang ini dulu. Saya pun dulu mula-mula ambil yang saya minat je dulu. Yang saya nak guna dalam kelas. Teams saya ambil dulu, OneNote saya ambil, Sway saya ambil, Flipgrid saya ambil. Mana yang kita rasa kita perlu belajar ni. Macam mana nak guna dalam kelas, so kita mulakan dulu. Sekejap, Mas sekejap eh. Okay, berhenti sekejap. Okay, saya pun sama dengan Pak Azlina, tapi Pak Azlina lagi awal lah. Okay, saya start 2019 macam tu. Okay, 2019 macam tu. So, berjinak-jinak dalam MI ini sebab saya rasa perlu. Okay, boleh kan tunjuk Pak Azlina? Okay. Mak datang kejap. Oh, okay, biasalah. Okay. Saya teruskan ya. Okay, kalau nak explore courses melalui browse courses ni, kita boleh search apa yang kita nak buat dululah. Mungkin OneNote. Okay, saya try tengok eh. OneNote ada apa? Ada ni. Ada OneNote class notebook. Okay. Kalau tak nak OneNote, boleh cari lain juga. Ikut kita lah. Ikut kita apa yang ada. Kalau kita tak ada idea. Tak ada ni, saya mula-mula masuk ni, katalah. Browse courses. Okay. Browse courses. Tengok dia keluar. Macam-macam pilihan ada. So kita pilih je mana kita nak 21st century learning design. Kalau nak teori-teori pun boleh. Tak nak yang hands-on, nak teori. Proceed dengan teori. Beyond the basic with Flipgrid. Ni pun menarik eh. Siapa kalau macam cikgu dia ada Minecraft semua tu. So boleh proceed dengan Minecraft lah. Okay. Bila-bila saja nak patah balik kepada paparan asal, kita klik dekat sini. Educator Center atas ni. Okay. Ataupun kalau kita nak pergi ke Deeper Learning. Yang ini sesuai untuk trainer eh. Deeper Learning, kita pergi dekat Browse Learning Path. Dekat sini, okay, saya tunjuk contoh satu. Dia tak banyak dekat pasalnya ni. Oh, okay. Kalau in progress ni maksudnya saya dah ambil ataupun saya dah ambil tapi tak siap lagi. Kita boleh ambil tapi kita katalah saya nak ambil ni kan, 21st Century Learning Design. Nampak dia suruh saya sambung sebab saya belajar tak habis. Boleh je. Boleh. Boleh je anytime nak sambung. Bila-bila nak sambung, tak habis yang ni nak sambung yang tu, ikut suka kita. Ikut masa apa yang kita ada. Macam saya tengok kat mana saya tak habis. Saya baru pergi nombor satu. Ada dua sampai enam tak habis pun lagi. Alright. Okay. Dekat sini dia kata, deeper learning kan, dia kata for deeper learning in a topic. Kita akan guna fungsi dekat sini lah. Browse resources ni, ni saya suka. Dia bagi kita cadangan lesson plan. Kalau kita tak ada idea, saya nak cerita macam ni. Lesson plan ni dia
dia terus bagi kita idea macam mana kita nak design kita punya pengajaran hari tu. Okay, nak gunakan elemen apa? Nak guna apa? Microsoft OneNote ke? Nak guna Flipgrid ke? Yang ini pun saya tak go terus sangat. Semalam saya baru tengok satu. Okay, kalau kita nak cari apa? Breakout of the norm, OneNote breakout template. Ni dia buat lesson plan semua menggunakan OneNote. Dia ada elementary breakout. Boleh tengok template apa dia bagi dekat kita. Yang ni pun menarik. Boleh explore nanti. Okay, next. View your achievement ni. Ini, okay, yang ini ni sama lebih kurang macam paparan dekat bawah profile saya. Okay, kalau saya view my profile. Okey, dekat sini sepatutnya dia akan keluar apa yang kita courses yang kita dah complete. Dah siap, dah ambil. Ada badge, okey, ada badge dia bagi. Kalau kita nak klik view details. View details dekat sini nampak. Sini badge dia kan. Bila kita view certificate, dia keluar certificate tu nama kita. Sebab tu penting untuk sign up sebab dia nak tahu siapa yang complete the course. Kalau tak, macam mana nama kita nak appear dekat certificate? Certificate ni simpan ya, simpan soft copy boleh, nak print pun boleh. Okay, nak print pun boleh. Alright. Lepas tu, alright. Okay, dekat sini, selain daripada kita tengok kita punya achievement dekat sini, apa yang kita dah complete, kita boleh tengok juga kita punya transcript. Okay, dekat transkrip dia cantik tersusun. Mana macam saya, the latest one saya ambil training semalam. Semalam ke kemarin? Kemarin 3 hari lepas kot. 2 hari lepas 27 hari bulan 5. Kalau custom training instructor led training ni maksudnya tuan-tuan dan puan-puan dapat point 750 point ni selama sejam selepas menghadiri 1 jam setengah webinar bersama dengan trainer. Yang ini custom training tu dengan trainer. Contoh siapa yang join webinar anjuran PMJ, semua dapat ni. Okay, biasanya, okay, lagi yang dapat badge macam ni, yang ni saya go through courses melalui MEC lah, Educator Center. Okay, transkrip ni yang mahal ni sebenarnya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak proceed sebagai expert, dia nak kita tunjukkan training transkrip. Nah, bukan tunjuk badge Dia tak tengok kita punya transkrip. Webinar dia. Bagus. Okay, itu saja Mas. Sharing akak pagi ni. Sajalah. Ada soalan ke nak tanya Puan Nazlina, boleh tulis dekat Facebook ataupun di chat dekat Teams. Okay, kita ada chat dekat Teams. Okay, alhamdulillah pagi ni ramai juga. Ada dalam di Teams ada 70 orang dan dekat online okay 75 orang. Okay, dan online pun alhamdulillah ramai juga. Okay, saya lambat sikit untuk live tapi ada soalan daripada tuan puan. Tak dengar. Okay. Okay, siapa yang bercakap boleh on ni lah. Boleh on apa? Unmute kan. Saya nak tanya. Kita boleh tak kita create learning topic under subjek kita macam yang ada dalam Microsoft ni?
Maksudnya kalau saya tengok apa dia punya structure ni macam kursus EFSA tu kan, maksudnya kena complete everything baru selesai satu-satu course kan. Boleh tak kita create untuk learning topic under subject di bawah Microsoft ni? Betul ke soalan saya, Pak? Tuan dari mana? Sorry. Dari PSA. Custom. PSA. Kita buat pakai custom lah macam yang kita buat sekarang ni. Maksudnya dalam Microsoft sendiri ataupun dalam Teams pun? Sorry, saya tak jelas soalannya. Saya pun tak pasti lah, tapi maksudnya nak menghasilkan learning topic lah. Maksudnya supaya pelajar tu dia boleh go through by setiap-setiap topik tu sampai dia complete. Kan? Kita nak dia complete satu topik tu. Kita boleh create tak learning topic tu dalam, saya tak pasti dalam Teams ke ataupun dalam Microsoft. Macam kalau yang sebelum ni kita buat guna kat iSpring tu kan? Under Teams ke atau under Microsoft ni kita boleh tak create sendiri kita punya learning topic? Okay, maksudnya kita nak siapkan kita punya bahan mengajar. Bahan mengajar lah, form package. Okay, macam sebelum ni Tuan Puan pernah join kami punya seminar ke? Pernah, ni dah yang keempat, yang ketiga keempat. Okay, so tak apa. Tu jadi feedback untuk kami jugalah. Okay, feedback maksudnya di sini empat hari lepas dan hari ni hari ke lebih kurang lima dan enam lah. Okay, kami ceritakan pasal Teams. Okay, dalam Teams tu, kalau saya salah tolong betulkan ya Kak Su dengan Puan Zina. Okay, dalam Teams tu kita boleh siapkan konten. Okay, konten tu boleh kita siapkan di OneNote. Okay, tu dia soft actually application yang berlainan. Tapi kita boleh integrate masuk dalam Teams. Okay, Teams ni sebagai tempat collaboration kita dengan students, dengan kita punya staff, dengan kita punya colleague. Okay, so untuk build kita punya contents tu terpulang kat kita. Kita nak pakai PowerPoint, kita boleh pakai OneNote. Okay, kita macam sebelum ni mungkin tuan-puan dekat Politeknik dah biasa pernah buat SCOM menggunakan iSpring kan. So kalau lihat semalam, kita ada OneNote. Okay, OneNote tu pun dia boleh attach dengan video, dia boleh attach dengan audio dan dia boleh automatic buat soalan matematik lagi. Kalau tuan-puan tengok balik video semalam kan. So kita masukkan satu soalan and then dia boleh generatekan lima soalan kalau kita nak lima. Kalau kita nak sepuluh soalan dia boleh generate. Tapi just untuk multiple choice lah. Okay, dan agak menarik dan bagi saya lah macam nak banding dengan okay apple to apple, macam kita nak banding dengan CDOS tak patutlah sebab Microsoft ni dia produk yang sangat besar, giant produk kan. So kalau disarankan kita guna CDOS, kita guna je CDOS dan kita boleh embedkan CDOS kita boleh embedkan Microsoft kepada CDOS macam tu. Dan untuk konten pada permulaan lah, kalau belum biasa dengan OneNote, dia actually OneNote tu tak susah lah, dia macam notepad actually, tapi dia very smart and user friendly. Dan boleh buat dekat handphone sambil-sambil kita okay, jalan-jalan, kita nak tuliskan apa, kita cari video dulu and then baru kita compile dekat dalam PC. Maksud saya dia features dekat application dalam laptop ataupun di PC lagi nampak lah dia punya tools tu lah. Okay, menjawabkan soalannya Puan? Menjawab. Maksudnya kita ada banyak alternatif lah untuk kita create. Macam PowerPoint pun, okay, kita sebelum ni Puan Mas Ayu ada terangkan pasal Sway. So untuk presentation, so sebelum ni kalau kita pernah dengar apa lagi yang Prezi kan. So itu untuk presentation, tapi kalau dalam Microsoft kita ada Sway. Okay, kita masih boleh alternatif kepada PowerPoint. Tapi kalau tuan-puan masih nak guna PowerPoint, tak ada masalah. Saya pun guna juga PowerPoint. Okay. Cuma nak compilekan jadi satu bentuk macam mungkin puan maksud puan tu jadi .exe ke macam tu, extension ke macam mana? Ke zip kan? Sebab kalau that one kita save dekat dalam komputer kita. Tapi bila kita menggunakan cloud punya
cloud punya teknologi ni, dia lebih semua benda dekat atas talian. So kita tak ada masalah kita punya PC tak cukup space ke, ha, macam tu. Tu yang saya suka sangat sebab saya memang background IT lah. Okay, ada soalan lain ke? Bagus pertanyaan tadi. Tambah sikit Mas. Boleh tak? Kalau apa yang difahami tu soalannya sama ada MEC tu boleh guna untuk tu. Sebenarnya MEC ni more on kita nak buat training, dia kita guna platform MEC lah. Tapi kalau Puan nak guna untuk student kita belajar step by step, topik by topik, cadangannya adalah OneNote lah. Sebab OneNote sebenarnya kita nampak kan buku dia kita create by topic. So and then kita buat password, once dia selesai buku ni dia baru boleh pergi buku seterusnya. So cadangan OneNote dan boleh link masuk ke Teams lah macam Puan Mansuria mention lah tadi. Itu bagi saya lah yang saya nampak. Tapi MEC, kita sebenarnya MEC ni more on kita belajar training. Dan Microsoft provide kita untuk kita jadi trainer juga. Kita ajar kawan-kawan educator yang lain lah. Kalau untuk platform kita nak suruh budak follow step by step untuk topik tu, cadangan saya adalah more on guna OneNote lah. Macam itu. Okay, itu je Mas. Tambahan. Okay. Ada soalan daripada Cik Isham. Apa beza MIE dengan Microsoft Office Home? Sangat berbeza. Siapa nak jawab? Pertanyaan tu kita, maksudnya kita share kan? Okay. Untuk pertanyaan Cik Isham ni, saya dah respon juga dekat dalam meeting chat. Microsoft Educator Center ataupun MEC yang saya tunjukkan tadi, dia lebih kepada kita lebih kepada apa courses yang kita nak ambil untuk kita punya peningkatan kendiri. Okey, kita nak belajar penggunaan OneNote, nak belajar apa saja yang berkaitan dengan Microsoft, kita pergi ke MEC. Okay. Tapi kalau kita itu kita belajar, kat mana kita nak gunakan, kat mana pula kita dah lepas belajar, kat mana pula kita nak ambil OneNote tu, nak ambil kat mana? Kita dah belajar Teams, nak ambil Teams tu kat mana nak gunakan? Baru kita pergi ke Microsoft Office Home. Dia maksudnya satu sumber kita belajar MEC, Office Home lebih kepada kat mana, bagaimana kita nak access apa yang kita dah belajar tadi, nak guna macam mana, nak apply dia kat mana, praktikalnya. Praktikalnya dekat mana. Okey. Assalamualaikum Puan. Boleh dengar tak? Boleh. Share tak macam mana macam PMJ buat webinar kan? So macam mana register webinar tu untuk dapatkan atau generate point untuk diberi kepada participant yang lain? Itu je lah soalan saya. Okey. Siapa ya Puan yang bertanya tadi? Saya Puan Lydia daripada Politeknik Melaka. Puan Lydia. Puan Lydia eh? Puan Emilia. Puan Emilia. Puan Lydia yang semalam tu. Okey, Puan Emilia. Kalau tak salah saya lah Puan tanya macam ni. Macam mana di hujung-hujung webinar kita bagi kod untuk peserta redeem tu ke? Betul. Okey. Sebenarnya kami tak bercadang untuk go further untuk explain seperti yang Puan Emilia tanya. But since Puan tanya, saya share sikit lah. Puan Suhana pun nanti boleh share sikit mengenai ini. Bagaimana kod tu di-createkan, dicipta, dia sekiranya yang memberi webinar hari tu adalah trainer, kita boleh create code untuk bagi, kita boleh create, trainer boleh create code untuk peserta. Contoh macam hari ni, Puan Suhana trainer, saya pun trainer.
Puan Masayu pun trainer. Okey, masalahnya macam mana nak jadi trainer? Okey, nak jadi trainer, dia ada dua syarat minimum puan kena penuhi. Yang pertama, at least puan kena dapatkan dulu badge certified MIE. Nak dapat badge certified MIE, minimum kena ada 1000 points dekat dalam MEC yang saya tunjuk tadi. Okey, mesti dapat ada collection 1000 points, 1000 points. Step berikutnya, puan kena ambil satu training. Okey, Mas akak sharekan ni. Share screen boleh kan? Okey, boleh. Okey. Dekat dalam Educator Center ni, okey. Puan kena ambil, kena complete course yang ini Sekejap, kena completekan course yang ini, pergi ke browse dan lipat. Okey. Pergi ke puan search trainer. Okey. Puan kena completekan, okay, next step, dah dapat badge yang pertama tadi, certified MIE, puan kena completekan course yang ini. Okay, course yang ini, cerita dia panjang sikit, 5,500 point bersamaan dengan berapa jam? 11 jam. Puan penuhi syarat pertama dan seterusnya syarat yang kedua yang ini, baru kita boleh proceed next step untuk jadi trainer dan untuk create code dan seterusnya baru puan boleh create code. Kalau tak complete yang second step, first step, tak boleh proceed lah. Okay, tak boleh proceed. Okay, ada alternatif lain tak selain daripada tak ambil 5,500 point ni? Okay, saya difahamkan kalau puan dah pernah join mana-mana kursus dengan Microsoft, tak siap saya kursus tu 2 hari, dia panggil 2 days courses, 2 hari course pun bersamaan dengan MIE Training Academy punya courses ni. Untuk macam saya tak terhadlah Mersing nak ke KL tu agak jauh kan. Jadi saya ambil course yang ini. Tapi kalau puan ada pergi training 2 hari dengan Microsoft, Microsoft bagi code untuk redeem batch ni, puan dah boleh mulakan first step. Okay, mulakan first step sebagai trainer. Masa tu baru puan boleh create code untuk bagi pada peserta. Kalau tak keberatan, Puan Emilia, kalau saya boleh tahulah, Puan Emilia dah complete ke yang ini, MIE Training Academy? Belum lagi. Belum, okey. Kalau dah complete nanti come back to us. Saya dan Puan Suana, Puan Masayu, Puan Masuria pun boleh share macam mana nak createkan code untuk peserta. Alright? Okey, terima kasih ya. Okay. Salam. Salam. Saya Rizal daripada Polisas. Saya cuma nak tanya ni. Kalau kita dah pakai apa akaun yang daripada Polisas, daripada Politeknik, akaun MEC ni, boleh ke merge ke akaun personal? Oh, dua akaun. Saya dah banyak kursus dekat akaun ni, akaun poli ni. Okay. Apa ke akaun poli? Okay. So, cik nak transfer kepada akaun personal ke? Okay. Saya jawab. Mas Fah, saya jawab. Okay, saya pernah tanya dengan Cik Zul Microsoft tu, dia mention dengan saya. Dia kata kalau kita dah nak tukar akaun lain, maksudnya daripada personal pergi ke organisasi, organisasi pergi ke personal, dia kata boleh call center, call center Microsoft for Education tu. So nanti minta dia orang merge kan, pindahkan kita punya data pergi ke akaun yang baru kita tu. Maksudnya memang kena berurusan dengan Microsoft, inilah service center dia tu. Itu yang dimaklumkan lah, sebab ada yang dah pakai organisasi, ada yang dah pakai personal, dia macam tu. Jawab ke persoalan saya? Itu je jawapan dia yang dapat diberi oleh Microsoft. Okey, terima kasih. Nanti mereka yang akan pindahkan data itulah kepada akaun yang baru. Ataupun maybe Kak Ina nak ni ke? Nak jawab ke? Ada benda lain? Okey, saya boleh share pengalaman lah. Saya lain terbalik saya mula dengan personal, saya pindah ke akaun organisasi. Saya punya points dalam MEC. Saya buat, okay, saya share lah kot lagi sekali saya punya screen.
Tapi ni saya buat, saya rasa hujung tahun lepas lah. Macam mana saya convert saya punya points daripada account personal kepada account organisasi. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak convert dari organisasi ke personal pun boleh. Okay. Kalau perasan ya, dekat kita punya profile. Okay, dekat profile ni. Kat bawah sekali, kalau kita scroll sampai bawah, dia kata kita boleh export data kita ke mana. Ha, ni yang saya buat hujung tahun lepas. Saya export saya punya points dan badge dari account personal kepada account organisasi. Ha, kalau macam tuan tadi, katalah daripada account organisasi nak convert pergi ke account personal. Ha, boleh try export my data ni. Tapi sekarang saya tak apa. Saya try klik eh. Ha, dia tanya, your Microsoft will be downloaded to a file. Will you like to continue? Ha, okay. Dia tanya kita nak buat apa. So kalau tanya saya sekarang lah, saya tak berani juga nak convert. Sebab apa tu, point dah banyak dekat akaun organisasi. Mungkin the best way, cik boleh guna cara Puan Suhana tadi. Call center, minta dia buatkan. Ha, kita takut-takut hilang je lah nanti. Rugilah kalau hilang. Okay, harap menjawab. Okay, menjawab. Terima kasih. Okay, sama. Saya jawab soalan yang Cik Isham ni. Dia kata pernah ikut kursus CPCM Office 365. Okey, okay, sepatutnya kalau dia ada bagi kod, memanglah. Saya pernah join kursus di bawah DC tu, Digital Classroom. Memang habis satu slot dia akan bagi redeem point. So, kita akan dapat lah. Dan biasanya mereka akan maklum bila mereka akan buat kursus-kursus spesifik ataupun kursus general lah. Tapi kalau biasanya awal tahun mereka akan join di bawah My Digital Maker. Memang buat di KL, My Digital Maker tu. So tuan-tuan dan perempuan boleh join sama ada nak join Google Classroom punya Google Education ke, Microsoft Education ke ataupun Apple Education. So dia ada bilik-bilik terasing-asing dan dia ada beberapa kota lah untuk participate dalam kursus tu. Tu yang paling besar lah biasanya yang mereka akan buat My Digital Maker. Saya tambah sikit ni Puan Suhana. Mungkin ramai berminat nak jadi trainer. Tapi pada saya, orang kata the best track lah. The best track, kita belajar dulu, belajar, implement. Baru ambil course untuk trainer tu. Saya rasa itu lebih meaningful lah bila kita nak share balik information tu dengan peserta yang lain. Dengan student ke, dengan kawan-kawan satu office ke. Dia lebih seronok lah daripada kita rushing nak kejar untuk trainer. Tapi at the end, kita just untuk deliver macam tu je. Kalau tanya apa sharing dengan dekat dalam kelas macam mana. Saya rasa kita kena proses tu bukan setakat teori lah sebenarnya. Kalau ikutkan tadi 5,350 tu teori je. Teori saja pun tuan-tuan dah boleh jadi trainer. Tetapi untuk orang kata untuk macam mana, untuk lebih kita rasa selesa, comfortable untuk deliver apa bendanya, apa yang kita nak ajar kepada peserta, saya rasa cara terbaik nak tak nak kita kena buat. Kita kena buat dalam kelas, kita kena implement, kita kena amalkan. Kemudian ambillah sebanyak mana courses yang kita nak ambil dekat dalam MEC, then apply lah sebagai trainer. Okay, even sebab konsep trainer ataupun konsep Microsoft ni bukan dah dapat badge trainer tu kita duduk senyap. Okay, sharing, keep sharing nama dia. Keep sharing dan keep learning. Keep sharing and keep learning. Kalau ikutkan banyak lagi, MEC tu sentiasa ada new courses, dia akan listed new courses lah. Tak habis sebenarnya nak belajar. Tapi yang berminat, Microsoft alu-alukan lah. Okay, Microsoft alu-alukan.
dan it's good lah untuk kita sharing knowledge dengan kawan-kawan. Okay. Ada lagi mungkin tak? Kalau ada. Mungkin kalau tak ada apa-apa soalan, boleh moderator boleh teruskan dengan sesi Puan Suhana rasanya. Mas, mute mic tu, tak dengar. Okay, untuk Puan Nazina, terima kasih. Okay, objektifnya dah tercapai hari ni, hajat apa yang nak diplan, okay, nak disampaikan. Okay, so saya pun sama-sama menyelam sambil minum air, buat teknikal sambil tu, okay, host this webinar. Okay, so kita tanpa buang masa, kita teruskan dengan Puan Suhana, okay, untuk dia terangkan apa yang nak disampaikan. Okay, terima kasih. Okay, Mas. Terima kasih banyak. Okay, so hari ni last webinar kita, bonus sedikit sebab banyak kali sesi kami dia tanya apa guna redeem point, apa itu MEC. So kita ambil peluang ni untuk explain lah supaya ramai lagi yang boleh explore. Okay, seperti mana tadi Puan Azina dah terang macam mana nak login, nak sign up. Okay, so apa ada dalam kita punya MEC. So now hari ni saya akan explain sedikit tentang apa, macam mana kita nak tahu certified tu. Tadi Puan Azina pun dah mention sebab ada yang bertanya, dan macam mana kita nak redeem code tu lah dekat page MEC tu sendiri. Okay, entah ya. Okay. Alright, okay, so tadi nampak eh? Okay, so ni adalah MEC tadi, Microsoft Educator Center. Saya explain sikit lagi, dia adalah satu platform online lah, online khusus yang kita boleh attend. Dan kita boleh dapat badge, kita boleh dapat sijil online, okay, dan kita ada collect point dia lah. Kalau ikutkan interface sebelum ni, memang dia akan kirakan berapa point yang kita ada, tapi yang interface baru ni, dia tak kira point, tetapi kita nampak dari segi point-point yang kita collect tu dekat transcript. Dulu memang ada juga transcript, tapi dia dah kirakan berapa banyak kita punya collection point kita dah ada lah after kita finish kita punya semua kursus-kursus lah. Okay, so untuk saya space sikit lagi, okay, explore courses ni, khusus satu-satu. Explore learning path, okay, nak faham themes, ambil laluan satu khusus yang dalam tu semua berkaitan dengan teams. Okay, explore resources and lesson plans ni, okay, dia bagi kita idea ataupun kita sebagai sumber rujukan. Okay, so saya nak minta tuan-tuan puan-puan boleh tengok dekat browse resources ni. Apa ada adalah saya nak highlightkan apa itu, macam mana certified dia tu. So dia ada diberi dia punya guideline dia dalam ni. So boleh scroll dan tengok banyak benda. Anda boleh belajar pasal Skype, okay. Kalau kursus di bawah DC, mereka akan buat demo Skype dan kita akan Skype dengan overseas, bukan dalam Malaysia je, luar negara. So anda boleh pakai Skype for Education dan kita akan boleh bertukar-tukar live, secara live dengan negara mana yang kita nak buat Skype. Okay, negara mana yang kita nak buat Skype lah. So pelajar-pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, diorang dah terdedah dengan Skype ni, memang dah ada cikgu-cikgu yang dah buat. Dan Microsoft sendiri ada dia punya pakar untuk Skype dia. Okay. Bertukar-tukar tradisi, bertukar-tukar macam-macam lah. Okay, Minecraft. Okay, kalau tanya anak-anak sekarang, okay, tuan-tuan dan perempuan boleh tahu, diorang lebih expert daripada kita. Di mana Minecraft ni, diorang tahu main game tembak-tembak. Tetapi dalam Minecraft Education, so kita boleh off yang tembak-tembak. So, bagi saya maybe untuk yang kejuruteraan awam tu ataupun mana-mana yang kebentuk, boleh guna pakai Minecraft ni untuk buat design bangunan ke apa ke. Okay, sebab bila saya bagi kat anak-anak saya tu, memang dia cepat je buat Lego tu, pasang-pasang-pasang. Macam saya baru belajar, oh terkidik-kidik lah untuk pasang Lego tu one by one. So Minecraft untuk education dia bagus untuk problem solving. Okay, mana pula, saya tak jumpa.
Jadi. Okey. Apa yang saya nak highlightkan adalah tadilah seperti mana ada persoalan macam mana kita nak boleh bagi reading point apa semua. So boleh cari dekat resources kat sini dia dah mention pun syarat-syarat dia. Okey. Macam mana kita nak jadi nak dapat badge Microsoft Innovative Educator ni. Okey, salah satu syarat dia dulu adalah 1000 poin yang kita dah collect dan dia kata di sini kena join kan? Join kursus sekurang-kurangnya 2 jam. Okey, dan mesti pass lah dia punya quiz. Dia macam IFSA ada ni. Ada quiz tetapi quiz dia ni kena pass. Kalau tak pass boleh retake balik. Boleh retake balik tetapi dia ada limit jugalah untuk dalam satu hari. So once kita complete, kita akan dapat badge dia sama ada hari ini ataupun besok pagi. Dia macam tu, dia akan delay sedikit lah. Okay, dengan keadaan trafik kalau dulu saya ambil memang hari ini ada masa dapat badge hari ini, ada masa badge-nya dapat besok. CJ pun dia akan masukkan transkrip pun mungkin lambat sikit tapi mungkin PKP ni saya nampak macam dia cepat lah. Okay. So once kita complete, tuan-tuan dan puan-puan akan dapat MIE ni. So ini adalah badge baru ni sebenarnya. Badge lama dia warna putih. Boleh tengok kat poster Puan Azina ada satu badge putih tu, itu logo lama dia lah. So dia dah tukar 2020, dia dah tukar badge baru. So tuan-tuan dan puan akan dapat MIE di bawah Microsoft ni lah. Okay. So once dah cukup syarat MIE, so macam mana kita nak pergi MIE trainer? Okay, so dia dah mention kat sini, okay, mesti ambil MIE trainer punya khusus, okay, online training academy ni, mesti kena ambil. Dan sekurang-kurangnya perlu ada 100 peserta setahun, so baru kita boleh layak dapat MIE trainer ni punya badge. So macam mana pula untuk pergi MIE expert? Okay, MIE expert ni dia kata tak perlu pun dia ada syarat-syarat dia. Okay, boleh search, boleh tengok. Okay, dekat MIE expert ni di mana kita boleh nominatekan diri kita. Okay, boleh hantar kepada Microsoft. Okay, dia ada syarat dia. Boleh cari dekat resources tadi pun boleh, MIE expert ni. So ini dia punya ni, yang ini untuk Julai, 2020 punya. So 2020 punya tak silap saya di Paris rasanya tapi tak ingat. Okay, dia akan pilih daripada pencalonan yang hantar-hantar, dia akan buat saringan. Dan lepas saringan, dia akan pilih mewakili Malaysia untuk ke tempat yang dia decide lah. Macam kalau dia kata kat Paris lah, disponsor oleh Microsoft sendirilah. Okay. Dan ini cara-cara dia. So boleh cari dalam resources macam mana nak jadi MIE expert. So ada step pertama kena ada join MEC. Step kedua, okay, kena certified MIE. Okay. Part yang ketiga, kena buat video ataupun sway. Kat sini tadi peranan function ada transcript apa semua kita kena insert lah. So kat sini ni syarat-syarat untuk jadi MIE expert. So boleh hantar pencalonan. So dia akan beritahulah dia dah buka. Bila dia buka, kalau dia dah buka dia akan mention. So self nomination ni untuk 2020-2021. Okay, so boleh hantar dan isi borang lah. Okay, so apa kelebihan jadi MIE expert? So ni dia dah mention lah kat sini. Boleh collaborate, boleh share your expertise, boleh educator, macam-macam kat sini. Okay, so kami belum lagi ke arah MIEE tapi di offer juga untuk join. Cuma nak kena sediakan preparation untuk kita punya sway dan dia ada sedikit interview lah. Kalau yang terpilih lah. Okay. So ini adalah MIE expert. Okay. So saya dah explain tadi tentang macam mana nak jadi, nak dapat badge MIE, macam mana nak dapat MIE trainer dan macam mana nak dapat badge MIE expert. MIE expert ni tak semualah. Okay. Kena calonkan diri. Calonkan diri, hantar documentation yang diperlukan. Okay, so itu untuk macam mana kita nak tahu kita dapat certified badge tu lah. So tiga perkara badge ni yang utama. Okay, seterusnya saya nak tunjuk kepada tuan-tuan puan macam mana kita nak
redeem point. Okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dekat atas ni. Okay, kat klik ni, my profile, boleh pakai redeem achievement code. Okay, yang ini. Boleh letak kod dia dan boleh redeem. So, nanti dia akan auto masuk ke dalam transkrip lah. Okay, ataupun satu kaedah lain adalah dekat view my profile. So, bila kita klik view my profile. Okay. So, kita boleh nampak redeem code kat sini. Okay, redeem code boleh klik. Sama juga. So, ada dua kaedah iaitu sama ada dekat profile atas ni ataupun dekat dalam kita punya bash-bash ni kita akan nampak. Okay, so once kita redeem, so kalau ada yang khusus-khusus diberikan bash, dia akan keluar lah, kita boleh nampak khusus-khusus kat sini berapa banyak kita punya bash. Okay, okay, kalau misal kata nak tengok view transcript, tadi Pak Azlina pun dah explain, just click. So, kita akan nampak lah bila once kita dah redeem, dia akan masuk dekat transcript kita. Yang ni tak ada bash kan, jadi saya ada yang ada, ada yang tak ada lah. Kalau ini custom lah. Okay. Alright. Okay, so kalau tuan-tuan dan perempuan nak cuba. Okay, boleh cuba. Itu. Okay, kejap ya. Sekejap ya, tukar ni. Tukar interface lagi satu. Lama. Okay, boleh cuba untuk try. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan boleh try redeem yang point pertama, Puan Azlina. So ini adalah kod redeem sesi yang awal dengan Puan Azlina tadi. So boleh cubalah. So ini kod redeem. So tuan-tuan dan puan-puan boleh ambil lah. Kalau misal kata nak test macam mana. Okay. Okay, ada masalah tak kalau nak redeem? Bila sunyi sepi ni, seorang-seorang cakap ni, bahaya juga. Su boleh boleh tunjuk cara nak redeem, Su? Okay, cara nak redeem. Su pun boleh redeem terus lah. Tu. Okay, boleh masuk dekat redeem achievement. Boleh copy and then boleh paste. So, kita redeem. Okay, so once complete, dia akan beritahu you completed the following training. So, boleh pangkah. Okay, kita try tengok transcript masuk tak. Okay, so dah masuk. Okay, so kita dapat 250 lah. Okay, point kita. Masa setengah jam. Okay, 30 minit. Okay, so mana-mana yang nak redeem boleh redeem. Okay, dah share tak kak dekat chat? Saya dah share dekat chat dengan Facebook Live. Okay. Terima kasih. Okay, itu sahaja dari saya. Okay, tunggu sampai habis. Saya punya redeem code saya belum bagi lagi. Okay, pas balik dekat ni lah Mas Surya lah sebab mungkin ada pertanyaan nak tanya. Soalan. Ada soalan tak? Setakat ni belum lagi. Saya mohon okay, isikan perempuan yang dekat dalam ni ada seramai, kita tengok ya. Seramai 73 orang, tolong isikan feedback form okay, supaya melancarkan lagi proses apa attendance lah. Okay, ULPL kita, Puan Lily, Cik Lily, okay, sorry. Okay, kita... ada pertanyaan tak? Feedback, apa feedback form tu nak cari kat mana? Saya ada share dekat dalam chat. Dalam chat, tapi saya punya macam tak boleh masuk chat. Dalam Telegram ada tak? Telegram saya tak masuk. Dalam Telegram nak masuk grup apa eh? Okay. Kalau tak pun,
Dekat paparan yang Teams ni tak nampak lah dia punya yang chat tu. Show conversation tu tak ada ya? Tak ada. Dia tulis yang dalam Teams sahaja boleh masuk dalam chat ni. Oh, okey, okey, okey. Okay. Maksudnya okay. Kena share lah. Tak. Saya share dekat screen lah kot. Share? Share screen lah. Boleh kot share kat screen. Awesome. Tak boleh share kat Telegram sekali eh. Okay. So dekat screen kita punya untuk feedback form http://gg.gg kehadiran bonus webinar 29 Mei 2020. Ha. So saya copy this one. Okay, share lah. Okay, kat dalam. Okay, kita ada group Teams. Okay, kalau perasan dekat saya punya teruslah eh. Tapi yang lain-lain boleh. Kita ada webinar e-learning PMJ punya channel. Okay, tuan-tuan boleh share, and join. Okay, webinar e-learning PMJ. Okay, sekarang kita ada, baru ada 135 members. Okay, terima kasih Syahidah. Okay, good. So boleh tak siapa-siapa share apa yang diorang dah dapat dekat diorang punya MEC? Betul-betul. So asyik tunjuk kita je, kita nak tengok juga apa yang diorang dah dapat kalau dah follow kita punya ni dah siri yang kelima dah kan? Kelima kan? Betul. MEC dah dapat banyak. Enam. Maksud satu yang intro kan? Yang kenal dah. MEC dah dapat banyak dah juga collect point dan ada join MEC punya kursus ambil lah yang simple-simple tu. Ataupun ambil remote learning. Bagi yang baru nak start ambil remote learning. Remote learning more on Teams, apa dalam Teams, ada macam tu. Mungkin boleh share kot siapa-siapa. Boleh tekan mana yang boleh share, boleh tekan button untuk share lah. Dia punya interface MEC dia macam mana. Ada tak volunteer? Kita sama-sama belajar lah kan. Siapa volunteer boleh angkat tangan lah dulu. Kita tengok siapa angkat tangan dulu. Share apa? Transkrip tu ke? Yes, itu case MEC. Tuan-tuan perempuan lah. Okay, saya dah join 4 kali dengan PMJ. So kita mungkin boleh tengok, boleh bagi pandangan. Oh, maybe puan kena ambil 2 jam lagi yang dekat MEC tu. Puan akan dapat badge lah MIE tu. Boleh share dengan kami. Boleh share screen puan? Kan sebelah mute ni. Mute button. Nampak? Nampak ke? Tak keluar lagi. Nampak. Okay. Profile pun? Ya. Yeah. Profile tu boleh klik tak? Profile Microsoft Educator tu. Profile ni? Yes. Okay. So belum ada badge ke? Belum ada badge. Maksudnya puan boleh ambil khusus apa-apa. Ambil yang remote learning lah. Remote learning sebab dah belajar pasal Teams kan? So saya rasa tak ada masalah nak jawab teori dia tu. Puan Heliana boleh sharekan transkrip lagi sekali tak? Transkrip ya? Okay. Saya nak tengok transkrip. Okay, kalau ikut kat sini puan dah ada lebih 1,000 dah kan? Tapi pelik kenapa tak dapat badge certified MIE. Sebab dia macam ni, kalau tengok yang puan ambil, dia banyak custom training je kan? Okay. Jadi kalau untuk kes macam ni, puan dah lebih 1,000. Tapi kenapa badge certified MIE tak ada, puan kena ambil satu lagi course. Dan apa-apa course dekat dalam MEC. Nanti automatik puan akan dapat dua badge. Satu badge course yang puan tengah ambil tu, satu lagi badge certified MIE. Okay. Kak Ina, sebab dia punya transkrip tu, dia dah ambil satu kursus tu kot. Tapi 700 tu, dia dah ambil eh? Tak keluar badge kan? Tapi dia tak cukup 1 jam setengah. Dia nak 2 jam.
Ambil je mana-mana course ni dah 500 point pun boleh dah. Ha, 500 okay. point boleh pun nanti dia akan top up. Dia kena minimum dia 2 jam. Ha, betul-betul. Okay. Ha. Buat sambung nanti sikit sambung. Lagi. So nanti kita dapat patch lah. Okey, terima kasih. Okey, okay. Terima kasih Puan Halina sudi share. Kan ada siapa-siapa lagi nak share? Ada siapa-siapa nak share. Pakai handphone pun boleh share. Kita minta satu seorang yang pakai handphone untuk share screen, untuk share MEC dia. So nanti kita nampak beza. Nampak beza apa? Beza interface di handphone dan di juga di laptop. Tak ada orang nak share. Tak ada orang nak share ke? Tak ada. Okay. Tak ada kot. Tak ada lah kot. Mungkin tak ada masalah kot. Hopefully tak ada siapa lagi bertanya berkaitan dengan MEC lagi. Okay, tapi nak tahu lebih detail macam nak buat training nanti, bolehlah tanya kami dalam grup Telegram pun boleh. Nanti kita boleh bantu lah juga macam mana nak guide isi dia, bahagian borang-borang dia kan. Okay. Nak share reading point ada satu? Boleh? Boleh. Okay, hari ni admin memurah hati bagi redeem kod. Redeem kod dia bagi. Alright. Journey to MIE. Aman sikit gambar. Okay. Ni tadi Pak Azlina. So, okay. Bawah saya pula. Okay. So, ini kod saya. Okay. TSIDFF9420. Okay. TSIDFF9420. So, tuan-tuan dan perempuan bolehlah redeem bawah saya punya point pula lah. Boleh ke? Rezeki hari Jumaat. Okay. Terima kasih. Okay, itu saja dari saya. Okay. Besar tak? Okay, ada pertanyaan? Tak ada kot. Okay, so saya dah share nombor kod tu, boleh redeem. Dia punya pas tu maksudnya, okay, soalan dari saya lah. Okay. Dia punya pas tu kini boleh bebas je nak buat yang mana-mana ataupun kita sebagai educator dia ada macam, okay, kalau minggu next week kita nak buat course, so kita study yang macam mana kita nak create course. Betul tak? Dia ada dia boleh terpulang bebas macam tu. Ada kepanduan yang betul, orang kata step by step lah. Okay, kalau yang pass tu tadi kalau yang satu-satu tu yang broad course tu dia kita ambil satu-satu-satu. Okay, tapi kalau kita ambil modul untuk MIE Trainer Academy tu so dalam tu dia dah complete. Complete ada Sway, ada OneNote, ada Teams, semua dia include dalam tu. So dia ada banyak modul lah dalam pass tu. So tapi kita bolehlah stop dalam 2 jam macam Puan Zina lah tak in progress kan, tak complete kan. So kita boleh stop, kita sambung lagi. Dia macam itulah. Oh ada nak share ni. Okay, siapa ni? Nak share. Dekat phone dia boleh 4 lah view kan. 4 view. Saya tak buka gambar. Apa punya screen tu? Tak tahu siapa punya screen. Siapa ya? Ya. Boleh perkenalkan diri, cik. Boleh. Jadi kebanyakan dalam ni semua pencara politeknik lah.
ada juga ex-student lah. Okay, macam semalam Hamzah tu ex-student, bagus. Dia tinjau balik apa lecturer buat dekat Politeknik. Okay, tapi untuk makluman swasta memang pakai Teams ni. Sebab pelajar saya balik LI, dia kata dia nak ajar saya guna Teams. Masa saya mula-mula nak run, saya ada masalah untuk ex-student tu, dia nak ajar lah. Dia kata memang dia orang pakai dekat company. Dan dia belajar dan dia kena ajar pula dekat staff-staff dekat sana macam mana nak guna Teams ni. Betul-betul. Kawan saya dekat insurance company pun guna Teams sepanjang PKP. Betul-betul. Cuma limit jumlah orang tu kalau kita nak expand, kita buat live lah. Betul tak Puan? Betul-betul. Kalau macam, yelah sebab ini government yang bayar. Okay. Kalau kita ada spend lebih sikit, kita boleh pakai Zoom. Zoom boleh sampai 1,000 diorang kata. Cuma Zoom kita kena bayar lah. Sekarang ni cuma bayar. Kalau free 45 minit je Zoom. Google pun dia free juga kan? Google Meet. Yes. Google Meet dia buka free sepanjang pandemik ni. Yep. Tapi kalau sebelum ni dia close sajalah. Kalau biasanya sebelum ni dia close pada mana yang ada account G Suite tu je saja. Sekarang betul. Memang dia on lah, tapi kalau waktu masa dia off dah balik, tak ada PKP bagai, so macam mana pula kita nak ni. Ni ada raise your hand ni, kenapa ya? Dr. Fish, ada soalan? Soalan boleh share screen pun juga. Assalamualaikum. Puan Mas dengan Puan Su nak cuba share tapi tak tahulah tak boleh keluar je punya file tu. Dekat mana guna laptop Mas, tekan share ke? Yes. Tekan share. Agak teraju. Tekan error ni. Keluar tak dia punya ni? Transcript tu. Sekejap. Sebab ada seseorang yang tengah ni. Share ni. Dia kena stop dulu lah kot. Dia actually kalau kita share, dia terus macam bypass tau kan. Tak ada stop pun. Tapi mungkin internet juga. Mungkin juga. Siapa yang What? Share? Belum tak stop. Kalau kursus-kursus MEC yang lain yang kalau kita nak join, dia boleh jadi hari berkursus tak? Yes. Kalau yang join dengan PMJ bagi senarai dekat ULPL kan? Kalau yang lain-lain yang saya nak dapatkan badge ke apa, boleh dijadikan hari berkursus tak? Saya hantar CJ saya dekat UAPL kan Puan Lili? Cik Lili? kalau latihan, tak kira latihan apa, hantar je. Hantar je. Dia ada bagi e-cert ke? Kalau webinar lain, dia ikut organizer lah. Kalau kami dah halang-halang kan kita buat latihan, apa salahnya kita jadikan hari berkursus. Kalau orang lain, kita kena tanya organizer tu lah. Tanya balik PAPL lah, kalau dia terima tak ada masalah. Sekarang ni kami memang hantar je. Kalau PAPL kami semua, kalau mana-mana yang open webinar dan diorang hantar kehadiran dari kami, kita kira ikut pembelajaran lah, kita kira jam berkhusus. Tapi untuk dia dapat tak dapat tu kena tanya organizer lah. Kalau organizer kata dia nak bagi untuk staff dia je lah. Bukan semua sama ya. Ikut organizer. Okey, terima kasih. Tapi kalau ambil dekat MEC, Puan boleh tanya balik dengan PAPL sebab kita ada CJ online tu, dia orang terima tak? PAPL terima tak? PAPL terima boleh je hantar sebagai hari berkhusus. Sama macam apa tu lah kan, kursus EPSA. Sama. Semua kursus yang ada bukti kehadiran, yang ada lengkap lah. CJ ataupun attendance, lagi dia ke PAPL. Nanti diorang akan key-in lah ikut dia punya jenis. Puan boleh tengok kat view badge tu. Kat badge tu dia ada certificate. Cuba check. Yang tu dia ada yang keluarkan CJ online dia. Okay. Kalau macam yang custom daripada kami tu, nanti Cik Lili akan uruskan lah kot yang tu. Tapi kalau tak termins pun boleh hantar list yang transkrip tu kot rasanya. Tunjuk balik PAPL nak terima ke tak. Sebab transkrip tu menunjukkan apa training yang kita dah ambil dah. Okay. Ada yang maklumat tak?
Kak Fiz, kat tenak ni? Dekat Facebook kak, ada yang maklumkan lah kalau di handphone kita buka transkrip kan, dia terus download, auto-download. Yep. PDF tu, so dia tak boleh view online lah. Mungkin dia macam nak jimatkan space ke, kan? Sebab space dia kecil. Tak muat. Tapi sebenarnya kalau PAPM minta CJ, dah boleh hantar lah. Access di mana-mana. CJ hilang, okay kita ada CJ so copy. OneDrive 1 tera kan, bolehlah bubur semua dalam tu. Resepi pun boleh bubur. Okay. Okay, Dr. Fiz boleh share ke? Jawab Encik Amrul Akhil. Terima kasih atas makluman. Ramai ni dekat live ada 9 orang. Dekat dalam team ada 70 lebih orangnya. Share lah sikit jemaat ni. Share dapat pahala. Okay. Ramai ni 68. Okay. Banyak dah tu. Rizal Rahim dari mana ya? Polisas. Oh, Polisas. Salam, Kubit. Kubit. InsyaAllah. Cik Lili pun dari Polisas sebelum ni. Yang lain-lain ada nak share? Dr. Fiz? In progress saja. Cik Aimas. Boleh, boleh share. 20.9. Jangan gerak-gerak. Handphone dekat dengan laptop tu dia ada dua kan? Ada siapa-siapa nak share lagi? Apa-apa? Kalau tak ada, kita dah boleh close kot. Dah hampir. Mas? Okey. Boleh. Ada? Dapat tak poin? Kak info pun boleh kan Kak Su? Boleh. Kadang-kadang dia start. Info dia memanjang. Dia punya kes depan tu memanjang. Bawah. Oh. That's sweet. Okay, okay. Next, dalam e-learning PMD kami akan buat siri 3 bulan kot. Tak boleh share. Tapi ada yang webinar, ada yang dalaman lah. Okay, cuma kompil sepenuh. Kami akan wawalkan dalam wawal. Okay. Dah, Dr. Fiz. Nampak tak? Apa? Okay. Alhamdulillah. Saya dah dapat. Wow, dah banyak. Belajar sikit-sikit mas. Boleh share di depan ada, sini. Adalah dua page. Dua page je. Tak apa, dia take time. Tapi ni teori. Dia kena praktikalnya. Dia praktikalnya kita akan nampak apa yang dalam soalan teori yang kuis dia bagi tu. Ini rupanya dalam teknikal dia. Minecraft tu. Menarik. Anak saya tu asyik main Minecraft je setiap hari ni.
duduk tanya Minecraft Umi. Interesting. Tapi account kita kita boleh register free, tapi dia bagi dalam 10 kali kod guna, so boleh buat 10 aktiviti macam itulah. Tapi kalau bagi generasi sekarang memang saya anak saya yang kecil tu pun duduk ngadap benda tu. Itu kami punya task adalah buat bendera Malaysia Hari Merdeka. Gigih kita nak susun blok Lego tu, tapi budak-budak ni mama dah siap. Kata ni tak ada main tembak-tembak, tapi diorang suka susun Lego tu. So interesting lah kalau Minecraft tu. So problem solving boleh gunalah mana-mana lecture yang guna untuk mungkin design ke, dan mereka ada buat pertandingan. Memang ada student sekolah rendah ke menengah MRSM Sabah, dia orang buat sebiji model pakai Minecraft, dia buat MRSM dia betul-betul nampak memang macam sebiji gambar depan dia punya MRSM macam cantiklah. Okay. Sebab benda ni dia perlu kreativiti dan macam mana dia nak nampak bangunan dia tu. Dia macam tu lah. So nak cuba Skype, boleh cuba Skype. Skype pun interesting kalau siapa-siapa yang suka berhubung, collaborate dengan education luar. So kita boleh pick negara mana kita nak buat Skype. So kami tak try lagi Skype. Saya pernah try pun masa join kursus hari tu lah, memang kita buat live. Dan kita buat sesi, tapi kena agak jugalah kita nak Skype dengan mereka pukul berapa waktu mereka. Kita akan set time dengan mereka lah. So janganlah buat time kita tidur dia jaga kan. Kita kena setting masa dia betul-betul lah. Ada setengah cikgu tu dia buat siap ada persembahan kebudayaan bertukar guna pakai Skype. Memang interesting lah. Dan pelajar boleh bersoal jawab melalui guna pakai Skype lah dengan pelajar luar negara. Okay, so boleh try, boleh cuba. Explore. Kami tak habis explore lagi ni. Tak habis try, baru try sikit-sikit je. Tu kita share pun sikit-sikit based on experience kita lah. Okay, Mas. The new norm, kita bercakap depan PC tanpa orang ada kat depan. Okay. harap semua dapat ilmu apa yang kami share selama 6 hari ni. Dan jika ada apa-apa soalan boleh tanya dalam grup Telegram, tapi dia tak sama macam dalam live ni lah. Okay, kami akan cuba jugalah. Okay, jika ada beberapa siri lain kami akan offer kepada tuan-puan. Bukan apa-apa pun, bukan nak glamour, bukan nak show off ke apa, tapi just sebab kami rasa perlu untuk sampaikan. Mana tahu esok mati, at least adalah benda kan, nak sampaikan. Okay, kunci kebol, buat kata Prof Mahaya. Okay, so jika tak ada apa-apa lagi. Kami nak ambil gambar. Ambil gambar, okay. Ambil gambar mesti semua ada ni, insyaAllah. Boleh lah on ni. Buat kenangan eh. Habis PKP ni ada gambar lagi. Okay, masing-masing boleh on gambar. Attendance. Ini ada kat office. Okay. Sini cepat sampai ambil gambar. Amiza dari mana ya? Tempat berkenalan. Komputer office tak ada webcam lah. Betul lah, di basic life mesti ada satu webcam, satu mic lah. Kalau tak ada macam saya ni, saya tak pakai mic. Saya pakai onboard mic dekat dalam laptop lah. Lepas ni banyak gadget nak kena cari, nak cari headset, nak cari tablet apa tu, digital pen tu. Ambil yang kalau pakai touchscreen pun boleh, touchscreen. Boleh pakai. Ramai. Aziana. Dah aja tu. Apa pun. Ada. Alhamdulillah. Nak bagi ucapan sikit tak? Yes. Okay, thank you support us. Ada lagi lain-lain, sekejap saya snapshot. Okay, one. Kejap. Boleh ada yang belum ready, ada lagi tak? Ada lagi tak?
Tengok Aziana ni mana dia. Aziana ada ke kat sana? Sebab dia dah keluar je masa snapshot ya. Satu, dua, tiga, senyum. Okay. Gaya bebas, gaya bebas. gaya bebas. Ha, yang tu ha, just born. Sekejap. Alamak, dia hang pula kejap ya. Aduh. Live yang sambil tu, dia kalau kita rakam ni memang dia ni sikit. Dia sikit lah. Okay. Lain-lain ada, siapa lagi nak join? Next speech lah. Satu, dua, tiga. Okay. Thank you. Okay, jumpa lagi. Okay, jumpa lagi. Minta maaf kalau ada terkesan bahasa, kurang apa, teknikal memang kurang mahir lagi. Saya cuba je ni sebenarnya. Okay, sama-sama belajar. Ya, okay. Terima kasih. Mohon maaf ya jika ada kurang ataupun mungkin anda tak faham, boleh tanya kami. Kami pun masih belajar lagi lah. Tak expert pun, masih proses belajar. Especially teknikal lah, sebab teknikal ni kita kena adapt dia. Kita kena lalui dia baru kita nampak macam-macam. Nak run meeting ni pun berapa kali ada yang tak boleh join, ada boleh join, kod tak boleh, ini tak boleh, take time. Senyap lah, macam bagi tadi pun senyap, lupa nak on kan. Okay, benda baru. Okay. Saya cuba ajar lagi teknikal tu. Okay, kalau mampulah ajar dekat online. Tapi kat untuk warga politeknik, saya rasa saya boleh buat lah. Okay, untuk ajarkan. Sebab kelas kan ni normal kita buat online nanti. Okay. Kita jumpa lagi insyaAllah di lain masa. Kita semua sihat. Sihat-sihat semua. Seronok. Okay. Terima kasih banyak-banyak Team E-Learning PMJ. Okay, sama. Okay, terima kasih. Boleh keluar ni. Kak Man. Ya. Dennis, kita buka sampai pukul 11 ni hari ni. Buat course online, selamat buat nota. Actually banyak benda boleh buat. Kat Teams ni pun sambil kita rakam, walaupun tak ada orang, kita boleh rakam diri kita. Okay. Cuba-cuba ya, Puan. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih.